Tato. Tato, uma fresca. Aku mau nempel. Lah kok susah.
playmaker dan pilihan pokoknya. Ini dah lubuk ini, Ger. Rokok ini lo. Pasun, enggak usah lah, itu kosong, Pak Jini, ya kan? Oh, no.
100 maju ondolan iki kan. Jatah jupani. Wah, jan. Harawak sun. Harawak sun. Adik. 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 Tak utang ni tak.
Tasik.
bakar kuwi ana oplong ngono. Nah.